Dog. Cat. Mouse. Rabbit. Squirrel. Kangaroo. Bear. Polar bear. Panda. Koala. Raccoon. Monkey. Gorilla. Chicken. Duck. Turkey. Pig. Cow. Sheep. Goat. Donkey. Deer. Horse. Zebra. Tiger. Lion. Leopard. Wolf. Fox. Hippo. Rhino. Elephant. Giraffe. Camel. Frog. Turtle. Crab. Snail. Snake. Alligator. Chameleon. Bird. Eagle. Owl. Parrot. Pigeon. Peacock. Bat. Fish. Penguin. Dolphin. Seal.
Whale. Shark. Octopus. Squid. Starfish. Clownfish. Blowfish. Dinosaur. Dog.